Hello guys, so hari ni kan kita nak unboxing macam Popmart. Tapi ni bukan daripada Popmart, daripada Mr. Toy. So kita dah beli dua Alien punya edition. And then kita ada Mickey Mouse spoon. Comel kan? So kita nak buka yang ni dulu. Okay, tahu yang tak mau tahu. Okay. Ini ada plastik. Oh, ada plastik ni. Oh, sini. Sakit guys. Oh, dia sentimental lampu. Comelnya guys. Dia pegang tak? Dia tak pegang. This. The second one. Okay. Kita tak sure dapat mana sebenarnya. Oh, comelnya. Ni macam tikus ni. Oh, comel. Dia macam nonchalant. Bye.